Tu lain tu. Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang dimuliakan pengurusi masjid Barisan Ali Jatan Kuasa, yang dimuliakan Tuan Imam, Tuan Bilal, sidang hadirin jemaah yang dirahmati dikasihi Allah sekalian. Alhamdulillah, syukur pada Allah Ta'ala masih lagi dikurniakan nikmat sehat, lapang masa, taufik dan hidayah, kudrah dan irada serta inayahnya, dapat kita sama-sama hadir mentaati perintahnya, salat fardu berjemaah dan mensyukuri nikmat sehat lapang masa yang ada sementara menunggu waktu berbuka ni. InsyaAllah kita duduk dalam perkongsian ilmu, mudah-mudahan memberi kenikmatan, keimanan dan ketakwaan kita semakin bertambah insyaAllah. Qala Allah Ta'ala a'udzubillahi minasyaitanir rajim. Alif Lam Mim. Zalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salah wa mimma razaqnahum yunfiqun walladzina yu'minuna bima unzila ilaika wa ma unzila min qablik wa bil akhirati hum yuqinun ulaika ala hudam mir rabbihim wa ulaika humul muflihun. Sadaqallahul azim. Sidang jamaah yang dirahmati Allah sekalian, alhamdulillah, syukur masih lagi diberi peluang kesempatan hidup atas nikmat Islam dan iman. Kita hidup pada penghujung Ramadan ini, fasa akhir utaqa'u minan nar insyaallah. Awwaluhu rahmah wa wasatuhu maghfirah wa akhiru utaqa'u minan nar. Awalnya rahmah, pertengahannya maghfirah, dan penghujungnya insyaallah kita akan memperoleh pembebasan daripada api neraka. Semua ini bergantung kepada setakat mana keikhlasan kita beramal kepada Allah Subhanahu wa taala yang berdasarkan berpandukan ilmu. Sebagaimana diingatkan tadi, kalau nak jadi orang yang berjaya, nak jadi orang yang bertakwa, dasarnya ilmu. Hudal lil muttaqin. Malah kita tak boleh lari daripada Al-Quran. Itulah sebesar-besar, semanfaat, sehebat-hebat ilmu yang Allah Ta'ala bagi kepada umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang diturunkan pada bulan Ramadan. Ini bersempena dengan Ramadan di akhir hujung ini. Cubalah kita melihat amal kita daripada awal Ramadan hinggalah ke hari ini. Adakah amal kita ini diterima oleh Allah Ta'ala? Adakah kita ini benar-benar mendapat rahmat, keberkatan, kasih sayang daripada Allah Ta'ala? Kita kena fikir-fikirkan. Sebagaimana peringatannya, wal tanzur nafsum ma qaddamat lighadin wattaqullah. Lihatlah amalmu yang lalu itu, yang semalam, yang berlalu dulu-dulu. Adakah dia boleh menyelamatkan kita daripada ancaman azab api neraka itu, dan kita berbahagia kekal buat selama-lamanya di dalam surga Allah SWT. Syarat yang pertama nak jadi orang yang bertakwa ini, sebagaimana Nabi Muhammad SAW ingatkan, man arada dunya fa'alai bi'ilmi wa man arada al-akhirah fa'alai bi'ilmi wa man aradahuma fa'alai bi'ilmi. Barang siapa yang akan dunia bahagia selamat sejahtera, dia mestilah pandai menguasai ilmu. Dan barang siapa yang nak selamat sejahtera bahagia di alam akhirat, maka dia adalah menguasai ilmu. Barang siapa nak bahagia dunia akhirat selamat sejahtera, dia mestilah berilmu. Jadi ilmu yang memberi manfaat tidak lain, tidak bukan ialah Al-Quran. Jadi hidupnya hari-hari dengan Al-Quran. Maknanya kita dah masuk fasa ketiga ni, maknanya paling minimal ialah 2 kali khatam dah lepas. Paling minimal 2 kali khatam. Paling kurang pun habis Ramadan ni kita dapat sekali khatam. Jangan tak khatam langsung.
Jadi bila khatam, bila membaca, bila bertadarus, kita adalah menghayati, memahami, menguasai apa yang kita baca. Gitu Al-amal bila ilmin la yakun. Beramal kalau tiada penguasaan ilmu, tak faham apa yang kita baca, tak faham apa yang kita amal, tak diterima oleh Allah Ta'ala. Pada pandangan kita mengira, kita mengandai-andai kiraan dan kita dekat dengan Allah. Sebenarnya kita semakin jauh daripada rahmat keberkatan daripada Allah SWT. Al-ilmu bila amalin kasyajarah bila samari. Ilmu ini yang kita pelajari, kalau kita tidak amal, maka dia tak ubah seperti pokok yang hidup gemuk subur membesar tanpa buah. Maka hidupnya itu sia-sia, amalnya sia-sia. Jadi nak menjadi amal yang diberkati, dirahmati, yang diterima oleh Allah SWT, pertama sekali kita mestilah berilmu. Kerana dengan ilmu inilah kita akan mencapai tahap yang pertama, yu'minuna bil ghaib. Yu'minuna bil ghaib. Ini teras pertama, orang yang nak berjaya, orang yang nak rahmat, orang yang nak keberkatan hidup. Pertama dia mesti yakin dengan benda gaib. Benda gaib ini diantaranya ialah malaikat. Kita kebanyakan dah mempelajari tauhid, mempelajari ilmu-ilmu usuluddin, banyak kitab, banyak guru, tetapi sehari-hari dalam puasa ini amal kita habis, amal kita sia-sia, amal kita jauh dari rahmat, apatah lagi diterima oleh Allah SWT. Kerana kita tak yakin, tak percaya dengan benda gaib. Benda gaib ini namanya pahala. Contoh, kalau bulan biasa sunat 1 dapat 10. Kalau bulan Ramadan sunat jadi wajib. Yang wajib diganda sampai 70. Hari ini kita berpuasa dah masuk hari yang ke-25. Kalau ikut Al-Qadar itu macam-macam dah berlepas berlalu. Tetapi taharrau, kata Rasulullah, taharrau, cari, bukan pasti, kena cari, supaya kita tidak berputus asa, supaya kita terus istiqomah mencari redha rahmat Allah Ta'ala. Sebagaimana dicatat dalam kitab Jawahirul Mahfuz wa Mambahatul Qulub, tajuk yang ke-6 muka surat 64, dinyatakan di sana kalau awal Ramadan hari Khamis, Al-Qadar malam 21, Jumat lepas. Kalau awal Ramadan hari Khamis malam 25, malam tadi udah lepas. Kata Imam Al-Ghazali, tidak berlaku Al-Qadar melainkan malam 27. Malam 27 belum lalu, menatap. Dan ingat kata Rasulullah, cari Al-Qadar, nanti lihat, tunggu, amat Al-Qadar Lailatul Qadar pada malam ganjil. Mana kita akan menghadapi 2 lagi, malam 27, malam 29 insya-Allah. Tak ada jumpa 31 tak ada 31 kita dah raya. Kalau kita raya hari Jumaat, mana kita puasa cuma hari 29. Jadi tinggal 2 malam ni. Macam mana kita nak dapat ini? Ulama menggariskan, kamu akan melihat dengan nyata Al-Qadar itu. Pertama, kamu kena istiqomah di luar bulan Ramadan dengan memelihara rawatib Isya 4 rakaat. Maknanya selepas solat Isya kerjakan rawatib 4 rakaat, 2 rakaat ataupun 4 rakaat terus 1 salam. 2 rakaat 1 salam, 2 rakaat 1 salam, atau 4 rakaat terus 1 salam. Diberi ganjaran seperti beramal pada malam Lailatul Qadar di dalam Masjidil Haram Mekah. Ini amat rugi, amat malak kalau kita tak kerjakan sembahyang sunat rawat selepas Isya, kerana ganjarannya begitu hebat. Itu pertama. Yang kedua, kita nak meraih rahmat supaya kita diperlihatkan, dipertemukan, dihidupkan Al-Qadar dalam hidup kita, direzekikan
Allahumma rzuqna lailatul qadar fi hadhihi sanah wa fi kulli sanah. Mana setiap tahun kita akan membeli al-qadar. Yang kedua, lepas Isra bacalah alhamdulillah minimal 100, nak bagus 360. Alhamdulillahirabbil alamin, alhamdulillahirabbil alamin, alhamdulillahirabbil alamin. Kerana Nabi kita Muhammad SAW mengingatkan doa yang paling makbul, paling bagus, paling mustajab ialah alhamdulillahirabbil alamin. Hingga kalau ada doa tak dimulai dengan alhamdulillahirabbil alamin, maka tertolaklah itu doa. Kecuali ada beberapa syarat. Selain daripada selawat, ditutup dengan akhir surah Saffat, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Jadi kita kena berusaha, berikhtiar, beramal dengan ilmu. Bukan suka-suka dengan dengar kita buat, tak boleh. Mesti dengan ilmu. Jadi kata Nabi Muhammad SAW dalam hadisnya, barang siapa berdoa ditutup dengan subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahirabbil alamin, akhir surah Saffat, maka dimakbul, dimustajab doanya ketika itu juga. Tiada tangguh, tiada tunggu. Mana itu lepas Isra, alhamdulillah. Sebelum dan selepas fajar, mana sebelum subuh dan selepas subuh, ini nak meraih rahmat supaya hidup barakah juga al-qadar. Kalaulah kita ni dapat jumpa dan kita dapat beramal dengan al-qadar seumur hidup, sekali pun dah memadu. Sekali dah memadu, tuan-tuan. 88 tahun tuan-tuan beribadat full. Gitu. Walaupun ulama mengingatkan sekurang-kurang menghidupkan al-qadar itu dengan hadir. Hadir tuan-tuan sembahyang subuh berjemaah. Ini seperti beramal sepanjang-panjang malam itu. Hadir solat subuh berjemaah. Kalau kita tak dapat kejar ini tuan-tuan, kita kejarlah yang kedua ni tadi. Sebelum selepas fajar, ucapkan subhanallahi wa bihamdihi subhanallahil azimi asallallahu wa atubu ilaih. Subhanallahi wa bihamdihi subhanallahil azimi asallallahu wa atubu ilaih. Wa hum yastaghfiruna bil ashar. Di dalam Quran diingatkan ciri-ciri orang yang dapat rahmat ini memang disayangi oleh Allah. Mereka selepas sahur memohon ampun. Jadi sahur seawal 4:30, 5:30 tu jangan tidur, baca Quran 1-2 lain, terus ikuti dengan zikir ini, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahil azimi astaghfirullah wa atubu ilaih. Subhanallahi wa bihamdihi subhanallahil azimi astaghfirullah wa atubu ilaih. Dan kedua-dua keadaan alhamdulillah selepas Isra. Sebelum selepas fajar subhanallahi wa bihamdihi subhanallahil azimi astaghfirullah wa atubu ilaih. Kita pastikan buka jalur rahmat, buka keberkatan Allah untuk kita sebelum sahur itu. Ini dapat 2/3 malam. 2/3 malam ni tak sama tuan-tuan. Setiap hari berlainan, setiap orang tak sama, waktunya berlainan, tak tepat. Jadi kata Nabi Muhammad SAW dalam hadisnya, pastikan kamu ketika nak baring, bacalah akhir surah Al-Kahfi. Qul innama ana basyarum mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahu wahid faman kana yarju liqa rabbih falyamal amalan shalihan wala yusyrik bi ibadati rabbih ahada. Ulang 3 kali. Nascaya kamu akan dijagakan oleh Allah Ta'ala waktu makbul berdoa untukmu. Kadang 1:30, kadang pukul 3, kadang pukul 5, kadang 4:30. Tak sama tuan-tuan. Hari-hari ini tak sama. Bergantung banyak mana kita mengingati Allah. Kadang-kadang kita ni bila dapat nikmat tu baru ingat Allah. Alhamdulillah Tak dapat nikmat
innalillah gitu kan. Jangan tuan-tuan. Kita ni tuan-tuan kena istiqamah. Sebagaimana khutbah semalam Jumaat ni diingatkan, sengajalah Allah Ta'ala ni merahsiakan Al-Qadar itu. Itu antara amalan yang ketiga tu. Kenapa Al-Qadar ini menjadi rahsia? Ditutup, tak dipamer, tak disebut. Sedangkan masa itu Rasulullah tak beritahu ini sekarang Al-Qadar. Tetapi ketika itu sahabat ada bertelagah. Bila bertelagah ni tuan-tuan menghalang rahmat, maka carilah sendiri masing-masing. Sedangkan masa itu Rasulullah nak beritahu ini Qadar. Tak beritahu, tapi ditangguhkan. Jadi sebelum sahur baca ayat 31, 30, 31. 31 surah An-Naml. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Allah ta'lu alayya waktuni. Bila waktu ni itu bayangkan ni akan Al-Qadar tu tuan-tuan. Hadir memperlihatkan, diperlihatkan kepadanya. Waktu ni muslimin. Terus baca bismillahirrahmanirrahim. Minimal 786. Itu tuan-tuan boleh tengok dalam kitab Jauharil Mawquf wa Mambahatul Qulub bab yang keempat, kelebihan basmalah. Nak bagus jangan kurang 1000. Tapi baca bismillah tu kena tahu maknanya tuan-tuan. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Dalam masa 20 hingga 25 minit selesai. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bila dah dekat, dah hampir terbuka rahmat, maka tuan-tuan bermunajatlah. Ud'uni astajib lakum. Ud'uni astajib lakum. Jadi bila bangun seawal tidur itu, jangan lupa mulakan jalur rahmat Allah Ta'ala tu. Bismillahirrahmanirrahim. 786 minimum. Nak bagus 1000 tuan-tuan. 1000. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Kita harap rahmat, barakah, kasih sayang yang terlempah-lempah. Itu antara kaedah-kaedah macam mana kita nak mendapat rahmat kasih sayang Allah Ta'ala dengan dianugerah Al-Qadar. Jadi kita ada berbaki 2 lagi. Jadi mudah-mudahan kita akan mendapat Al-Qadar ini dan bersedia daripada 17 tu. 17 itu maknanya inna anzalnahu fi lailatul qadr. Sesungguhnya kami menurunkan Al-Quran serentak sekaligus pada malam Al-Qadar di Baitul Maqdis sekaligus, dan dia berturun berperingkat-peringkat mengikut keadaan dan situasi kehidupan Nabi dan para sahabat ketika itu. Jadi yang kedua, kita nak cari raih rahmat ini, kita kena takut. Kena takut tuan-tuan, takut. Macam mana nak takut tuan-tuan? Tidak lain tak bukan dia kembali kepada yang pertama tadi. Mestilah berilmu tuan-tuan. Kalau tak ada ilmu habis tuan-tuan. Kalau kita beramal, kita mengusahakan satu tanpa ilmu, ibarat macam kita nak menyeberang, ada sampan tapi dayung itu tak ada. Macam mana kita nak menyeberang kalau sampan ni tak ada dayung tuan-tuan? Ada sampan tapi enjin tak ada tuan-tuan, memang tak boleh jalan di kapal. Jadi rahmat Allah Ta'ala itu bukan dengan ilmu. Sebagaimana jaminan Allah Ta'ala, nak takut ni innama yakhshallahu min ibadihil ulama. Sesungguhnya hamba Allah ni yang ada rasa takut, bimbang, risau kalau amal tak diterima, kalau puasanya ditolak, kalau hidupnya tak bermanfaat untuk alam akhirat, maka sia-sialah sana. Tidak lain tak bukan orang-orang yang berilmu tuan-tuan. Jadi bila baca Quran, tengok maknanya tuan-tuan, supaya semakin dekat kita, semakin takut kita, semakin takarrub kita kepada Allah, khaufan wa tama'. Dan kita dalam mengharap tuan-tuan, mengharap. Jadi pengharapan, kata Rasulullah,
dalam khutbah Jumat itu hari, tak kira siang atau malamnya. Kalau kamu yakin itu Al-Qadar, jangan tinggal itu. Allahumma innaka afun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allahumma innaka afun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allahumma innaka afun tuhibbul afwa fa'fu anni. Jangan kurang 100 tuan-tuan, jangan kurang 100. Supaya dengan bila ada 100, kita telah mematikan diri kita, kita telah menenggelamkan diri kita telah melenyapkan diri kita. Yang ada hanyalah rahmat Allah Ta'ala. Jadi rahmat Allah Ta'ala ini tuan-tuan amat penting. Tetapi kita hari ini beramal, bekerja, beribadat, apa saja yang kita buat, kita mengira-ngira pahala. Ini payah tuan-tuan Belum tentu dengan pahala kita ni akan masuk syurga. Kerana pahala kita, kebajikan yang kita dapat daripada amal yang kita buat seharian itu akan hapus lenyap tuan-tuan, hilang, sia-sia gitu aja. Dengan pertama, sombong. Sombong tuan-tuan, sombong. Ciri orang sombong ni apa? Dengar azan dia bual, sombong. Ada tak kita dalam hidup kita ni? Azan kita bual, ada tak? Kalau ada tuan-tuan, banyak-banyakkan istighfar. Sampai kata Rasulullah, siapa dengar azan dia berbual, dia meninggal nanti tak boleh mengucap 2 kalimah syahadah ni. Kuncinya surga tu rosak, akan sumpit, gitu. Jadi tuan-tuan, itu pertama, kita kena banyak takut pada Allah Ta'ala dengan memperbanyak istighfar. Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghafar. Maka adalah kamu memperbanyak istighfar. Sesungguhnya Allah ni Maha Pengampun. Bila Allah Ta'ala dah ampunkan dosa kita, Allah Ta'ala sayang dengan kita, Allah Ta'ala rahmati kita. Jaminan tidak lain tidak bukan apa? Yursilu alaikum minas sama'i midrora. Kamu akan diberi rezeki yang melimpah-limpah macam hujan turun tuan-tuan. Hidup penuh dengan keberkatan, penuh dengan keimanan yang pasti hanya pada Allah Ta'ala. Ini kita harapkan tuan-tuan. Di dalam hidup kita ni tuan-tuan, jangan mengira-ngira lah. Kadang-kadang kita mengira-ngira. Bila dah mengira-ngira, 8 ke 20 ke, maka kita adakah yang 8 nyalakan 20, yang 20 nyalakan yang 8, yang geng 2.0 dengan 0.8 ini tak geng, pasal itu saja. Maka dia mengira-ngira ni, mengira-ngira. Kalau kita mengira-ngira ni tak jadi tuan-tuan. Kalau kita berkira lah, berkira. Sedangkan nikmat Allah ni la tuhsuha. Kalau kita nak kira tak terkira tuan-tuan. Kalau kita beramal ni tak mengira-ngira. Jadi kita jangan kira-kira tuan-tuan. Jangan berkira dengan Allah Ta'ala ni. Maknanya kita beramal nakkan rahmat Allah. Jadi ciri-ciri kita dapat rahmat ini bila dengar azan, labbaik Allahumma labbaik. Bila dengar selawat, labbaik Allahumma labbaik. Bila dengar Quran, labbaik Allahumma labbaik. Bila dengar kebajikan, ta'awun, labbaik Allahumma labbaik. Hadirkanlah diri kita, sama-sama kita. Walaupun kita dah Islam, kita rasa macam dah beriman, tapi puasa kita ni tuan-tuan, puasa kita ni adakah benar-benar diterima? Allah Ta'ala tidak akan menerima Allah Ta'ala tidak akan menerima amal hamba yang ada sombong. Allah namanya Azazil tuan-tuan, bukan setahun, bukan 100 tahun, ribuan tahun tuan-tuan, sujud hingga diingat oleh Rasulullah dalam hadisnya, dalam surga ni tak ada satu tempat pun yang tak disujud oleh Azazil itu. Tetapi bila dalam pikiran, perasaan, jiwa, raga, jantung, kolbun ada namanya sombong, aba wastakbar, ini banyak wastakbar, sombong, maka habis amal sujudnya, ibadatnya bertahun-tahun habis sempat.
beribu tahun habis, hilang amal kerana sombong. Jadi kita hari ini jangan sombong, tuan-tuan. Jangan sombong dalam hidup kita ni, tuan-tuan. Jangan sombong. Aba wastakbar. Kamu ni, aku tengoklah. Jangan macam. Kalau ada cepat-cepat istighfar. Jadi Allah Ta'ala titipkan firman-Nya dalam Al-Quran melalui hadis Nabi Muhammad SAW dalam kitab Syirus Salikin jilid pertama bab kedua, muka surat 211 diingatkan sana. Sesiapa membaca ini, bukan banyak, tuan-tuan, minimal 70 kali aja, diampun dosanya 80 tahun, tuan-tuan. 80 tahun, tuan-tuan. Apa yang kita nak baca? Mudah saja. Astaghfirullah innahu kana ghaffar. Astaghfirullah innahu kana ghaffar. Astaghfirullah innahu kana ghaffar. Ini mengundang rahmat yang teramat-amat luas daripada Allah untuk hamba yang suka mengucap ini. Minimal 70. Kalau 70, tuan-tuan, dalam masa tak sampai 10 minit. Astagfirullah innahu kana ghaffar. Astagfirullah innahu kana ghaffar. Astagfirullah innahu kana ghaffar. Kalau bersuara di lapas diucap 10. Tapi kalau si rahsia terpendam sunyi senyap dalam hati, sekali 70. Tuan-tuan, mana orang yang banyak diam memang orang yang beriman, tuan-tuan. Hapus dosa, melempah-lempah rahmat. Itu Quran. Dari segi hadis jilid pertama bab pertama muka surat 83 baris ke-12, kata Rasulullah, siapa baca ini amalan selepas sembahyang, sembahyang malam lah, minimal pun 70 kali, bukan banyak, tak banyak, tuan-tuan. Apa yang dibaca? Siapa baca ini 70 kali, diampun dosanya 70 kali. 70 tahun, tuan-tuan. 70 kali diampun dosa 70 tahun. Dan dipadam namanya daripada sederet api neraka. Walaupun ini memang wajib terakhir, tuan-tuan. Amalnya sombong, amalnya syirik, amalnya riya, amalnya wujud, hidupnya hasad, hidupnya dengki, hidupnya action tak habis-habis, tuan-tuan. Mempamer saja. Tapi bila dibaca ini, insya Allah, apa yang dibaca? Jazallahu anna Muhammadan ma huwa anhu. Itu yang termaktub dalam hadis yang viral di TikTok. Jazallahu anna Sayyidina Muhammadan bima huwa ahlu. Sama, tuan-tuan. Jazallahu anna Muhammadan ma huwa ahlu. Jazallahu anna Muhammadan ma huwa ahlu. Ini dapatkan 70 minimal. Cukupkan 100 lah. 100 tak lama, tuan-tuan. 10 minit aja. 10 minit tak sampai. Jadi kita dalam bab selawat, dalam bab istighfar untuk meraih rahmat, tuan-tuan, bukan akan pahala. Sampai satu hamba Allah ini bila meninggal, Allah Ta'ala tanya, kamu nak ke surgaku dengan amalmu yang banyak atau dengan rahmatku yang satu? Kata ulama ini, abid, sudah pastilah aku nak masuk surgamu dengan amalku yang banyak, ya Allah. Ramadan 10 kali khatam, Ramadan tarawih, bukan 20 rakaat, lebih lagi, tuan-tuan, dibuat dengan rumah surat-suratnya. Banyak amalnya. Kamu tidak masuk dengan rahmatku walaupun hanya satu. Tak naklah, cuma satu nak buat apa tu? Tapi bila Allah Ta'ala bukakan amal, tuan-tuan, haji, amal haji, tuan-tuan, haji dia, tuan-tuan, habis pahalanya. Mempamer, menunjuk, riak, ujub, takabur, hasad, dengki dan sebagainya. Dibuka sedekahnya, habis, tuan-tuan, sedekahnya. Dia nak pamer, menyakitkan, menyebut, mengungkit-ungkit, habis. Nak sembahyangnya, tuan-tuan, habis. Kenapa letih je? Malam tadi tahajud daripada pukul 2 sampai pukul sahur pun kat masjid iktikaf. Ini yang ngantuk ni. Habis pahala. Habis, tuan-tuan. Habis pahala. Jadi semua apa habis.
Satu amal pun tak boleh nak bawa dia ke surga. Lari daripada dia. Kata Allah Ta'ala, kamu kerana masuk surga dengan amalmu yang banyak, kata dia, redha rahmatmu yang satu ni. Jadi kita sebagai umat Muhammad SAW, tuan-tuan, Nabi dah pesan banyak kali, banyak sekali, tuan-tuan. Bila namanya disebut, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, ikutilah. Wa ana asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Raditu billahi rabba wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasulah wa bil islami dina. Ini tuan-tuan, setiap kali guna tu. Jadi kita tak termasuk, tak terkelompok, tak tergolong golongan hamba Allah umat Muhammad yang celaka, tuan-tuan. Wa ana asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Raditu billahi rabba wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasulah wa bil islami dina. Kita dah dengar banyak sebelum ni. Pagi 3 kali lepas subuh, petang lepas maghrib 3 kali. Raditu billahi rabba wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasulah wa bil islami dina. Terpatuk dalam hadis, wa ana asyhadu an la ilaha illallah. Bila mana seorang hamba cakap wa ana asyhadu an la ilaha illallah, habis semua dosa, tuan-tuan, habis semua. Tetapi dia adalah diucap dengan penghayatan makna, penghayatan ilmu, tuan-tuan, supaya terpelihara diri amal hidupnya daripada unsur-unsur yang menghapus pahala. Amat sayang, tuan-tuan, amat malang. Kita berpuasa seharian, tuan-tuan, tak makan, tak minum. Sedangkan makan nasi, minum air itu halal semua, tuan-tuan. Benda yang halal tu kita sanggup tahan. Tapi kita malah hapus, membatalkan pahala puasa kita dengan benda yang haram. Apa dia? Mengumpat. Bila mengumpat habis, tuan-tuan. Innal hasad yakulul amal kama yakul narul khotak. Nama mahasad, dengki, ngumpat, tuan-tuan, menyebut aib buruk orang, melihat, memikirkan orang. Bukan saja doanya tak diterima, amalnya ditolak oleh Allah Ta'ala, tetapi amat malang sekali, tuan-tuan. Kosong, sia-sia, pahala dia tak ada, makin dosa menimbun, tuan-tuan. Jadi kita jaga puasa kita tinggal berapa hari, tuan-tuan? Hari ni yang ke-25, mana tinggal 3-4 hari lagi, tuan-tuan, puasa ni. Penuhkan masa kita dengan istighfar saja. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim, astagfirullah wa atubu ilaih. Cukup 100, sambung. Asyhadu an la ilaha illallah, astagfirullah, as'alukal jannah wa a'udzubika minan nar. Kalau kita tak minta macam mana kita tak masuk surga, tuan-tuan? Doa orang yang puasa makbul. Ini penutuplah. Doa puasa bagi orang-orang puasa ini amat makbul, mustajab. Setiap hari, kata Nabi kita Muhammad SAW, ketika nak berbuka tu, tuan-tuan, sebab tu kata Nabi dalam hadisnya, liso ini parhatan, bagi orang yang berpuasa dia dapat 2 kegembiraan. Indal iftar, ketika berbuka tu, sama ada buka hari-hari ataupun buka masa raya tu, apa yang dia dapat, tuan-tuan? Kalau dia minta, kalau dia ingat, kalau dia sebut, kalau dia mohon, dia dapat. Jadi masa nak buka, tuan-tuan, sebelum kita makan buka tu, kita kena doa. Ini paling minimal doa. Ya Allah, Kau masukkanlah aku, istriku dan anak-anakku sekeluarga dalam kelompok hamba-Mu 1000-1000 yang Kau bebaskan daripada api neraka, masuk surga tanpa hisab bersama Rasulullah SAW. Itu setiap hari, tuan-tuan. Setiap hari ketika nak buka tu 1000-1000. Jadi kita kena minta, tuan-tuan, ya Allah, masukkanlah aku, istriku dan anak-anakku sekeluarga dalam kelompok bilangan 1000-1000 yang Kau haramkan neraka ke surga-Mu, ya Allah. Nah, gitu. Wajib azab tetapi masuk surga. Masya Allah.
Itu untuk hari-hari. Tetapi untuk hari Jumat berbeza. Kata Nabi Muhammad SAW, kalau hari-hari biasa ketika nak berbuka 1000. Tapi hari Jumat tak ada. Allah Ta'ala membebaskan setiap saat, tuan-tuan. Setiap saat, tuan-tuan. 1000. Ambilnya yang wajib neraka. Wajib siksa neraka ke surga. Setiap hari Jumat. Hari Jumat, siang, malam, pagi, petang, banyak-banyakkan doa. Asyhadu an la ilaha illallah, astagfirullah, as'alukal jannah, wa a'udzubika minan nar. Ini jangan kurang 100 kali tuan-tuan minta. Nanti tuan-tuan hidup penuh barokah. Al-Qadar memang nyata jelas tuan-tuan. Dan diingatkan penutupnya. Kita hari-hari terawih tuan-tuan. Terawih, dalam terawih tuan-tuan, cuba-cubalah kita simpan simpanan untuk kita ini. Lepas terawih salam, baca suratul Ikhlas 3 kali. Masa kita satu hari nak kata memang tak dapat tuan-tuan. Lepas salam baca qul huwallahu 3 kali. Apa maksud? Rakaat kedua seterusnya. Nanti habis yang keempat 3 kali lagi. Setiap kali salam 3 kali. Sebelum salam tuan-tuan, Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Assalamualaikum, minta Allahumma inni as'aluka ridhaka wal jannah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa a'udzubika min sakhatika wan nar. Kalau setiap malam tuan-tuan minta 10 kali. Sini sembahyang tarawih 10 ke 4. 20. Mana 10 bang? 10 kali. Sudah pasti insyaallah dibagi oleh Allah. Kalau kita minta, kalau 4 belum tentu dapat. 4 belum tentu dapat. Kalau 10 kali, ya Allah, kata orang Jawa lah, apa kebangetan kalau tak dikasih dah. Nah, kebangetan lah. Kata orang Cina, suwe sangat lah. Begitu kebangetan. Jadi tuan-tuan, setiap kali nak salam, fil alamina innaka hamidun majid, terulanglah mana-mana. Masa nak salam tu, sebelum salam tu Rasulullah pesan. Masa salam ke kanan tu, Allahumma inni as'aluka ridhaka wal jannah. Salam lagi kedua, wa a'udzubika min sakhatika wan nar. Ya. Tuan-tuan kena baca ni tuan-tuan. Doa ni mudah tapi amat payah kata Rasulullah nak dibuat. Sebab tu kita dilatih Ramadan ada tarawih yang beberapa rakaat ini supaya kita amal tu berterusan di luar Ramadan nanti. Kalau kita Ramadan kita boleh dapat 3 kali khatam, maka di bulan Ramadan berlalu nanti kita pun dapat 3 kali khatam. Paling tidak sebulan sekali khatam tuan-tuan dapat. Jangan terus tinggal Quran. Kaedah yang ulama susun, ini guru-guru beritahu, setiap waktu sebelum selepas satu lain. Sebelum selepas satu lain. Datang awal 1 minit lain, tak sampai 10 minit baca. Dalam 5 minit dah habis satu lain. Itu kalau satu lain. Kalau 2-3 lain, lagi banyak khatam tuan-tuan boleh dapat. Sebelum selepas fardu satu lain. Jadi satu hari ada 10 lain, 1 juzuk. Sebulan khatam tuan-tuan. Rindu cinta kasih dengan Quran, ya Allah. Hidup banget berkat tuan-tuan. Sampai kata Allah Ta'ala dalam hadis qudsi, may ya'zana ali faqad ahzani. Jadi Rasulullah tanya, ya Allah, kau ni ada ahli ke? Asal bercakap, siapa menyakiti ahliku, maka aku akan menyakiti. Aku sekarang perang. Ini Rasulullah tanya, ada tak? Siapa ahlimu ya Allah? Kata Allah Ta'ala, may yahfazu al-Quran, orang yang memelihara baca Quran. Jadi hari-hari hidupkan dengan Quran tuan-tuan. Jangan kurang tuan-tuan. Kalau kita tak sempat kerja, balik sebelum maghrib tu dapat kalah ganti tadi 6 lain boleh, atau sebelum maghrib 1 juzuk, alhamdulillah kalau boleh dapat. Masih kita banyak tuan-tuan. Balik isyak boleh. Pasal itu sajalah kita bawa dalam menghadap Allah Subhanahu wa taala. Dan untuk akhirnya tadi penutup tak penutup habis. Akhirnya kata Nabi Muhammad SAW dalam kitab Syiarus Salikin jilid pertama bab kedua muka surat 119.
121. Tonton bacalah itu kitab Sirus Salikin jilid pertama bab kedua. Dinyatakan sana kata Allah Ta'ala dalam hadis kursi itu ya, siapa-siapa amal ini maka perintah Allah Ta'ala, apa perintahnya? Hai malaikat atid, jangan kau tulis dosanya sampai setahun. Kalau kita buat dosa setahun tak ditulis, cukup masih setahun nanti baru tulis. Rupanya kita tak sampai setahun ya, tak sampai setahun. Bila sembahyang ini dah istighfar, dah tak ada dosa lah. Tapi kalau kita tak sempat istighfar, bukan istighfar suka-suka tuan-tuan, yang namanya istighfar nasuha itu kita memang payah tuan-tuan. Istighfar nasuha tuan-tuan, malam-malam lebih lepas sahur Ramadan, Astaghfirullah Rabbal Baraya, Astaghfirullah minal khataya, Rabbi zidni ilman nafi'an wa wafiqni amalan maqbula wa wahabli rizqan wasi'an wa tub alaina taubatan nasuha, wa tub alaina taubatan nasuha. Istighfar 3 kali, terus bawa 10 perkara ni. Siapa buat 10 ni, Allah kata pada malaikat atid, hai atid, kau jangan tulis dosanya sampai setahun. Tapi kata Rasulullah dalam hadis itu, adalah dibaca sebelum subuh dan sebelum maghrib. Yang pertama suratul Fatihah, yang kedua ayatul kursi, yang ketiga Al-Kafirun, yang keempat Al-Ikhlas, yang kelima Al-Falaq, yang keenam An-Nas, yang ketujuh Tasbih Fatimah, yang ke-8 Selawat Ibrahimiyah, yang ke-9 Istighfar Azim, yang ke-10 doa. Tasbih Fatimah ialah subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Istighfar Azim, astaghfirullah li wali walidayya wali masyaihi wali jamil mu'minin mu'minat muslimin muslimat al ahya'i minhum al-mas. Doanya Allahumma fa'al bina wa bihim ajilan wa ajilan fid dini wa dunya wal akhirah ma anta lahu ahlun wa la taf'al bina ya maulana ma nahnu lahu ahlun innaka ghafurun halim jawadun karim raufur rahim ya rabbahu ya rabbahu ya rabbahu ya rabbahu ya rabbahu ya jabbar usbur qulubana wastur ayubana waghfir dzunubana bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ini 10 perkara ya. 10 perkara ni tuan-tuan kalau tak dengar susah dan dapat, baik dekat YouTube ada. Tak YouTube Musabbi'atul Asyirah namanya. Musabbi'atul Asyirah. 10 perkara dibaca 7-7. Setiap satu tu dibaca 7-7. Jadi tuan-tuan bila nak baca tu, sediakanlah satu mineral, air mineral. Baca gitu, baca. Air ni kasih anak, keluarga minum. Barakah tuan-tuan. Kata Rasulullah dalam hadis itu, tidak ada satu sakit pun melainkan mati saja, semua akan sembuh. Tapi hendaklah dibaca pada hari Jumat, tak kira siang, malam, pagi, petang, pada air hujan ni. Air hujan ni. Pada air hujan hari Jumat. Setiap satu dibaca 70. Segala penyakit insya-Allah tuan-tuan sembuh kecuali mati, kata Rasulullah. Jadi kalau kita nak baca 70 kali itu Fatihah, 1 jam tak habis ya. Minggu ni pergi rumah tu sidang, contoh tu sidang bawa 10 orang. Tu sidang sediakanlah makan untuk 10 orang. 10 orang baca 7 kali je. Dah selesai dah. 7 kali 10, 70. Dah cepat balik. Minggu depan rumah Ustaz Amran lah kita contoh, jauh nak pergi rumah Ustaz Amran ni jauh tapi kalau orang dah ada keimanan, jauh di mata dekat di hati dia nak.
Ini pesan Nabi kita Muhammad SAW supaya kita dapat keberkatan bukan saja kehidupan di dunia, tetapi kita nak bahagia di akhirat bersama keluarga, insya-Allah. Kita tangguh dengan tasbih kibar. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal insana lafi khusr illa alladzina amanu wa amilus shalihat tawasaw bil haqqi wa tawasaw. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.